Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi diberi ruang masa kita mengisikan sedikit masa yang sedikit ini untuk kita manfaatkan di masa-masa PKP ini. Jadi mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini sentiasa mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Baik, pada malam ini kita baca hadis yang ke-10 daripada kumpulan hadis 40. Hadisnya yang berbunyi, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah amarul mu'minina bima amara bihil mursalin wa qala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa'malu salihah wa qala ta'ala ya ayyuhan lazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum summa dzakara ar-rajulu yutilu as-safara ash'asa a'bara yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudiya bil harami fa anna yustajabulah, rawahu Muslim. Terjemahan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Taala itu baik, tidak ia terima melainkan yang baik, dan sesungguhnya Allah memerintah orang-orang mukmin dengan apa yang ia perintahkan kepada sekalian Rasul. Maka Allah Ta'ala berfirman, seperti yang disebut dalam hadis yang kita bacakan tadi, yang artinya, hai sekalian Rasul, makanlah dari yang baik-baik dan beramallah akan yang baik. Dan ia berfirman, hai sekalian orang yang beriman, makanlah dari segala yang baik-baik yang kami telah rezekikan kepada kamu. Kemudian ia menyebutkan seorang laki-laki yang jauh perjalanan, yang kusut rambutnya, lagi berdebu mukanya, menghulurkan dua tangannya ke langit, berdoa, hai Tuhanku, padahal makanannya haram dan minumannya haram dan pakaiannya haram dan mulutnya disuapkan dengan yang haram, maka bagaimanakah akan diperkenankan baginya? Maksudnya doanya itu. Riwayat Abu Muslim. Tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian, berdasarkan hadis yang kita bacakan tadi, dapat kita fahamkan yang pertama, maksudnya Allah itu baik dan Allah tidak menerima yang tak baik. Dan Allah perintahkan kepada Rasul, semua Rasul-Rasul, supaya makan makanan yang baik, kemudian beramal dengan amalan yang baik. Dan Allah perintah juga kepada manusia, orang yang beriman, iaitu kita, supaya makan makanan yang baik yang direzekikan kepada kita. Kemudian Allah sebut, Nabi sebut dalam hadis ini, mengatakan seorang laki-laki yang berdoa, mengangkat tangan ke langit, kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi makanannya itu haram, kemudian yang dia minum pun haram, kemudian yang dia pakai pun haram, jadi mana mungkinlah doanya itu akan dimakbulkan ataupun dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, berkaitan dengan hadis ini, yang dikatakan bahawa Allah itu baik, ia tidak menerima melainkan yang baik,
erti yang baik, tayyibun. Tayyibun tu dalam maksudnya, yang dimaksudkan di sini tayyibun tu baik. Baik di sini maksudnya suci dan bersih, ya, dari segala keburukan. Kalau pada amal dan juga harta benda yang kita makan, maksudnya kena bersih, ya, kena suci. Itu juga dengan amalan kita, yang kita amal, kita buat itu yang baik, ya, dan juga harta benda kita itu kita dapat dengan benda yang baik. Itu yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang dimaksudkan dengan tayyibun, iaitu yang baik ini, ya. Ini bererti juga, ya, bererti bahawa Allah yang baik itu tidak akan menerima dari seseorang mukmin, dari seorang yang beriman itu yang amalnya yang dicampuri dengan yang tak baik. Contohnya amalannya itu disertai dengan riak, ya, kemudian amalan itu disertai dengan bangga, ya. Walaupun amalannya itu baik, ya, tapi tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Juga sedekahnya begitu juga. Sedekahnya dari hartanya yang haram. Sedekah tu baik, tapi yang disedekahkan itu daripada harta yang haram. Jadi kerana sifat kita katakan sifat yang daripada mengambil harta yang haram itu, kemudian membuat benda yang baik dengan sedekah itu, jadi itu sifat itu mengotorkan amalan sedekah tadi. Sedekah itu baik, ya, tapi ya, sifat tadi itu, sifat mengambil harta yang haram itu, kemudian sedekah itu dikatakan amalan yang tak baik, mengotorkan amalan tadi. Jadi dimaksudkan di sini, malahan dia kata dari yang buruk, Allah Ta'ala menerima sesuatu yang buruk, tidak menerima sesuatu yang buruk walaupun kelihatan pada zahirnya baik. Jadi itu yang dimaksudkan dengan tayyibun, waktu baik, yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Jadi amal seorang yang beriman mempunyai hubungan yang rapat sekali dengan makanan dan minuman. Jadi kita beramal, kita beribadat, rupa-rupanya ada kaitan dengan makanan kita, ada kaitannya dengan minuman kita, ada kaitannya dengan amalan kita, iaitu makanan yang kita makan. Contohnya makanannya dan minumnya hendaklah daripada yang baik. Yang baik ini maksudnya kalau kita katakan bersih hari ini, antara perkara-perkara yang boleh mengelakkan daripada penyakit, ya, macam COVID-19 yang kita hadapi hari ini, ya, begitu juga dengan keadaan yang bersih dimaksudkan di sini dari segi syaraknya, iaitu dari segi halalnya, menurut pandangan syarak, dari segi syarak halal. Jadi kalaulah makanan itu baik, bersih, kemudian halal pula, kemudian lazat pula rasanya, maka itulah makanan yang disebutkan di sini, yang katakan tayyibun, itu makanan yang merangkumi kebersihan, merangkumi halalnya, ya, dan menepati syariatnya. Jadi inilah yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang kita bacakan tadi, ya, yang menyatakan bahawa Allah memerintah orang-orang yang beriman, ya, sebagaimana yang ia memerintahkan kepada sekalian Rasul. Jadi Allah perintahkan orang beriman, dan juga Allah perintahkan kepada semua Rasul-Rasul, ya, makan makanan yang halal. Di dalam ayat Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut, ya, berfirman, ya ayyuhar rusulu kulu min thayyibati wa'malu salihan, dalam hadis yang kita sebutkan tadi. Hai sekalian Rasul, ya, makanlah dari yang baik-baik dan beramallah akan yang baik-baik. Kemudian ayat seterusnya Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Hai sekalian orang yang beriman, makanlah dari segala yang baik-baik yang kami rezekikan kepada kamu. Dalam hal ini, tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, jadi tuntutan, ya, bagi kita orang Islam ini, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita supaya makan makanan yang baik, yang lazat, ya, yang halal, ya, kerana makanan-makanan ini menjamin kesihatan kita, menjamin kita katakan dari sudut ruhnya, ya, halal itu, ya, yang menyebabkan amalan kita
diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan berdasarkan kepada amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan makanan yang halal tadi, maka itu antara punca-punca di antara punca yang menyebabkan doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala tidaklah seperti mana laki-laki tadi itu yang dia berdoa, ya, lama dia angkat berdoa, tapi dia makan benda yang haram, benda yang tak baik. Ya, dia pakai dengan benda yang tak baik. Ya, kalau hari ini mungkin bukan hanya setakat itu saja yang disebutlah hadis ini, pakai, makan, minum, ya, bercakap pun dikira tak baik juga. Ya, sebab Allah Subhanahu Wa Taala suruh bercakap yang baik-baik. Ada di perkataan kita kadang-kadang amalannya baik tapi cakapnya tidak baik, ya, menyinggung perasaan dan sebagainya, maki hamun dan sebagainya. Ini juga dikatakan tidak baik, ya, yang dikaitkan dengan amalan yang kita lakukan ini. Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, jadi saya berpesan bagi diri saya, ya, dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi marilah sama-sama kita memakan, ya, makanan yang halal insya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baru-baru ini kita ada kempen BMF ke, Buy Muslim First, kan. Jadi itu kempen yang baik, ya, kita memilih makanan-makanan yang halal yang disediakan oleh orang-orang Islam, ya. Kemudian begitu juga, ya, dengan amalan-amalan kita, ya, amalan yang baik, sedekah contohnya, sedekahlah makanan-makanan yang baik ataupun barang-barang yang baik. Kerana sedekah yang baik itu diterima oleh Allah. Dalam sirah, dalam sejarah ada menyebutkan kisah anak Nabi Adam, ya, iaitu Qabil dan Habil, ya. Dan Qabil Habil ni diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyelesaikan masalahnya itu, ya, sama ada tindakan yang dilakukan itu betul ataupun tidak, maka diperintahkan supaya mereka ini berkorban, ya, mengorbankan sesuatu, ya, tapi korban yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah korban yang baik, korban yang bersih, ya. Itu korban yang maksudnya. Jadi amalan yang baik yang dilakukan, ya, oleh seseorang hamba Allah itu. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan sikit pada petang ini, yang sikit masa ini, supaya dapat kita manfaatkannya, ya. Mudah-mudahan dalam keadaan kita sesak, mencari makanan-makanan, jadi berhati-hatilah memakan makanan yang halal, kerana makanan yang halal dan amalan yang halal ini, amalan yang baik ini juga antara punca-punca yang menyebabkan, ya, doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah azim lillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.